Assalamualaikum dan salam sejahtera. Perhatian kepada semua penduduk. Leluan langsung dijangka memasuki rantau negara mulai 17 Disember 2022 dan berpotensi membawa hujan lebat berterusan di negeri Terengganu dalam tempoh 17 sehingga 21 Disember 2022. Orang ramai dinasihatkan merujuk media sosial MySocial serta memuat turun aplikasi MySocial bagi maklumat yang sesuai dan sahih. Penduduk yang tinggal di kawasan yang rendah dan sering dinaiki air diminta untuk berwaspada dan sentiasa peka dengan amaran yang dikeluarkan dan patuh kepada arahan pihak berkuasa. Sebahan khas ini dari Jabatan Penerangan Malaysia.